punya yang bunyi tadi tu. Jap, jap. Club. Ah. So, dia aku kena carry dia dalam club. Tak, time kat squad, kau boleh pergi kat squad. Lepas tu kau segi tiga. Tiga, okey. Ah, lepas tu search lah. Segi tiga lagi. Nanti dia buka semua player kau. Ada tak? Boleh? Kau buatlah Bundesliga. Dekat liga tu kau buat Bundesliga. So dia filter lah, keluarlah player Bundesliga je. Saw them dancing in your eyes like shadows in the night, doing pirouettes around the stars. We were running in the haze, I remember every shade hit my veins and they shot up sparks.